mano. Descarga, pulo. Bota o rei ali. Embarra, pô. Dura, hein? Aí, pô. Não, não é que eu tenho que mandar na tudo. Tem medo. Deu um trem na tudo. Não, não é que tem medo. Radiator petri ini, arwati? Yang ini non de. Aye. Ada macam ni. Ekit pun tiada dah ni. Ekit tiada ni. Ekit ni cari ni beli. Kalau tidak apa? Telefon dia kan? Iya. Kenal ni? Tahu kenal. Dan jenis start ke lain yang mana? Atau dia guna karakol? Ya tak? Dan clear pun lah ni. Half je. Apa yang ni? Atau apa yang ni? Ada kan ni. Kasih air dah sama dia. Dah start pun lah. Bubble sebalik ni sini. Okay, okay.
เอาล่ะเนี่ยนี่ลิงก์ก็เห็นนี่ Right.